Bersua kembali, mencapai penggunaan air 217 liter per kapita sehari berbanding 222 ketika ini jadi matlamat kempen jimat air bagi negeri Selangor. Kempen oleh Pengurusan Air Selangor Sdn Bhd, Air Selangor yang dilancarkan pada Selasa ini bertemakan Be a Water Conservation Warrior. Menurut Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari, kajian mendapati penggunaan air berlebihan di negeri ini disebabkan oleh kadar tarif yang rendah. Ia sekaligus menyebabkan pengguna tidak acuh tentang penjimatan air meskipun terpaksa menanggung bil domestik berlebihan. Bertepatan dengan usaha-usaha kerajaan ini bagi memastikan kelestarian bekalan air dapat dipeliharakan dengan sempurna. Selain daripada meningkatkan kemudahan infrastruktur seperti pembinaan loji-loji rawatan, juga penggantian paip-paip air, kerajaan ini juga ingin membudayakan penggunaan air yang berkualiti dan penggunaan air yang sehat melalui penjimatan air sebagaimana yang telah dijelaskan dalam taklimat pada sesi sebentar tadi. Dan angkanya itu sangat jelas kerana kadar purata penggunaan air sehat bagi rakyat Malaysia adalah jauh lebih tinggi daripada rakan-rakan kita di negara-negara jiran. Justru kempen jimat air dilancarkan bagi memastikan kadar per kapita penggunaan air dalam kalangan pengguna dapat diturunkan. Kempen berlangsung di semua 56 kawasan Dewan Undangan Negeri. Antara tips bagi mengurangkan penggunaan air ialah tutup pini ketika memburus gigi. Jangan menggunakan hos semasa mencuci kereta dan menyiram pokok serta tutup pancuran semasa bersabut ketika mandi dan gunakan mesin basuh dua kali seminggu sahaja. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Air Selangor Suhaimi Kamarul Zaman, sehingga kini penggunaan air di Selangor adalah 222 liter per kapita. Ia lebih tinggi berbanding kadar disarankan Suruhanjaya Pengurusan Air Negara SPAN iaitu 180 liter per kapita. WHO standard is 165. We are attempting to get our consumers in this state to reduce their water conservation to 180. Next year seems to be not achievable, and we will target it at least, for example, the next 3 years, a 5 liter per capita per day reduction. Bagi memastikan lebih ramai pengguna mengikuti kempen Be a Water Conservation Warrior, pertandingan mencipta video dan poster jimat air itu dilancarkan. Take a short video via your smartphone, 1 minute video, and post it to your Facebook account or your Instagram account, and tag it with the Be a Water Conservation Warrior tag. And also don't forget to like Air Selangor and tag Air Selangor as well. Hadiah hebat bernilai RM200,000 menanti pemenang dengan video pendek paling kreatif. Untuk maklumat lanjut, boleh melayari laman web airselangor.com.